Hai, Assalamualaikum YouTube. Jumpa lagi saya Beto dalam video saya yang seterusnya. So, pada korang yang masih baru lagi dalam channel ini, sila tekan button subscribe dekat bawah dan tekan button loceng untuk notification. Dua pemain Jordan semakin hampir sertai Selangor FC. Selangor FC mulakan langkah bagi mendapatkan imat import baru untuk menghadapi saingan Liga Malaysia musim hadapan bila dilaporkan semakin hampir untuk menandatangani dua pemain daripada Jordan. Menurut perkongsian wartawan The Star TRB Nishwaran, dua pemain dimasukkan ialah Yazan Al-Arab yang berasal di posisi pertahanan dan Baha Adil Rahman yang berasal di bahagian tengah. Kedua-dua pemain yang berasal dalam skuad kebangsaan Jordan. Yazan merupakan pemain berusia 25 tahun dan sebelum ini beliau banyak berasal dalam saingan Liga Jordan bersama Al Jazeera dari tahun 2015 hingga 2021 dan kemudiannya menyertai Al Wadad pada awal tahun ini. Bagi Abdel Rahman pula, beliau merupakan pemain berusia 34 tahun dan mempunyai pengalaman luas berasal di beberapa liga Asia Barat, antaranya Jordan, Qatar, Arab Saudi dan Kuwait. Pada termasuk Piala Asia 2019, Yazan dan Adil Rahman tersenarai dalam skuad Jordan yang menyaksikan pasukan itu tewas kepada Vietnam melalui penentuan sepakan penalti pada peringkat 16 pasukan terakhir. Sehingga saat ini masih belum ada sebarang kenyataan yang dikeluarkan oleh Selangor mengenai dua pemain ini. Namun Yazan melalui laman media sosial Instagram miliknya mengumumkan bahawa beliau sudah menandatangani kontrak bersama skuad Gergasi Merah bagi menghadapi saingan musim harapan. Selain dua pemain skuad kebangsaan Jordan, pasukan bimbingan Michael Fashionaiber itu juga semakin hampir untuk mendapatkan himat penjaga gol pasukan negara Spence Mobile serta beberapa pemain lain seperti Zahril Azri dan bekas pemain Johor Darul Ta'zim JDT Fazli Mazlan. Musim lalu, Selangor menamatkan saingan Liga Super di tangga kelima dan mara ke peringkat skuair di mana mereka tewas kepada pasukan yang muncul juara sekaligus seteru utama Lembah Kelang iaitu Kuala Lumpur City FC. So, jika anda suka konten-konten dalam channel ini, please leave like button, share dengan kawan-kawan korang dan jangan lupa tekan button subscribe dekat bawah. Percuma je guys dan gratis. Klik button loceng, klik all untuk mendapat full notification daripada Beto Shopee Channel dan berjumpa lagi di konten-konten video yang akan datang. Assalamualaikum. See you guys on the next video. Bye guys.